Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Hari ni kita sambung lagi sikit pasal isu-isu yang berkaitan dengan yang kecoh semalam tu tentang masyarakat Hindu tu. Jadi saya nak tekankan di sini ya, apa yang berlaku semalam merujuk kepada perbuatan Zamri tu adalah salah. Dia tak boleh buat macam tu. Memang niat dia tu nak berdakwah tu. Nak bercakap tentang agama Islam, tapi dia tak boleh menyentuh sensitiviti agama lain. Kita kena faham ya, macam mana kita berkeyakinan terhadap agama kita, macam tu juga agama-agama lain, bangsa-bangsa lain tu. So kalau kau bercakap sampai kau nak condemn Tuhan dia, nak condemn agama dia, dia tak boleh terima. Sama juga kau, kalau orang condemn agama kau, kau boleh terima ke? Tak boleh terima. Jadi cara dakwah tu kena pakai akal. Kena fikir macam mana nak tarik dia. Rasulullah ajar kita nak dakwah tu, Islam tu, cara lembut. Tarik dia cara yang berhikmah. Bukannya kau pergi hentam agama dia macam tu. Hentam macam tu kalau lagi dia benci kepada agama kita. Faham? So Zamri ni perlu dididik lagi lah kalau dia nak berdakwah. Tu siapa bagi kebenaran dia pergi buat ceramah macam tu tu? Itu satu. Lagi satu, sekarang ni zaman rakam-rakam viral-viral ni, kena jaga-jaga sikit. Kalau kau kata oh dia bercakap dalam ceramah di dalam masjid terhadap orang-orang Islam, kan, bukannya dia bercakap pada bangsa India, betul lah. Tapi masalah yang berlaku adalah viral. Viral tu yang tak boleh. Dia bercakap dalam masjid tapi benda tu keluar sampai ke dalam laman sosial. So itu masalah dia. Kalau besok Sami Tokong ke apa pergi bercakap dalam kuil, kalau dia hina Nabi Muhammad, dia hina agama Islam dan benda tu dia viral kan, apa jadi dekat orang Islam dalam Malaysia ni? Jadi saya bercakap bagi pihak orang Islam, bagi pihak Melayu kita, tolong jaga perangai tu sikit. Kita ni tak boleh sorak-sorak-sorak demi Melayu, demi Islam, tapi kita hentam bangsa kita, agama kita sendiri, mengundang kebencian masyarakat berbilang mangsa. Kena bijak lah benda-benda macam ni. Mana-mana orang pun kalau kena benda macam ni, mesti dia orang mengamuk, mesti dia orang marah. Memanglah semua orang pun merasakan dia betul, agama dia betul, tapi kau tak boleh menyentuh sensitiviti agama lain. Kalau dia sentuh agama kau macam mana? Kalau dia buat viral dalam tokong, dia kutuk Islam, kutuk Kaabah, kutuk Nabi Muhammad, macam mana? Sama juga. So kalau nak bercakap benda-benda yang menyentuh sensitiviti ni, cakap secara tertutup. Bukannya kau pergi cakap dalam ceramah yang dirakam macam tu. Pakai otak sikit lah. Nak menyampaikan dakwah tu, Rasulullah pesan dengan hikmah. Bukannya dengan semangat nak berperang, berjuang macam tu. Negara kita ni aman, tiada serangan terhadap agama Islam. So buat apa kita nak bercakap macam orang nak pergi perang? Kau nak menegakkan kebenaran Islam di muka bumi tanah Melayu ni dengan cara macam tu. Kau mengundang kekecohan, mengundang ketidakstabilan keadaan masyarakat berbilang bangsa. So kita tutup cerita tu. Saya bagi pihak bangsa saya Melayu, agama Islam, saya minta kepada kaum-kaum India di Malaysia ya, we all kena rational. Kita semua ni kena rational dalam hal ni, yang mana kalau sebaik-baiknya kita just forget and forgive. Sebab ini sebenarnya adalah satu orang saja yang buat hal benda ni. Dia tidak mewakili mana-mana sokongan masyarakat Melayu atau Islam dalam Malaysia. Saya dapat kritikan daripada kaum Melayu dan orang Islam sendiri yang tidak menyokong Zamri itu. Jadi jangan sebab dia seorang, you all semua nak marah kepada semua orang Islam. So kita nak jaga ketenteraman masyarakat di Malaysia ni, biar polis ambil tindakan terhadap Zamri itu saja. Tak payah you all nak besarkan lagi atau panjangkan lagi isu ni. Sebab yang buat salah ni seorang je. Sama juga kalau perkara ni berlaku di sudut kaum Hindu, contohnya kaum Hindu menyerang masjid ke ataupun membuat serangan-serangan berbentuk agama terhadap Islam, you all pun mesti marah dekat dia. Sebab apa? Kenapa nak kacau agama lain? Betul tak? Jadi saya minta semua masyarakat tak payah
huru-harakan lagi keadaan ni. Kita serah pada pihak polis dan saya difahamkan polis pun akan bertindak membuka kertas siasatan dalam perkara tu. Yeah? So, all our friend, Indian, Chinese yeah, dan macam-macam bangsa lagi kat Malaysia ni, kita kekalkan keharmonian kita. Yeah? Jangan sebab seorang ni kita nak berpecah, bertelagah. Yeah? Sebab kita nak jaga yang penting tu adalah keharmonian. Jangan ada sebab seorang yang bodoh macam tu, kita pula jadi huru-hara sesama bangsa. Yeah? So, tak boleh macam tu. Jadi saya nasihatkan kepada kawan-kawan kita, India apa semua ni, just cool, cool down. Yeah? Kita biarkan pihak polis buat kerja. Yeah? Kita pun, you all pun ada persatuan, NGO apa semua kan. Go by that flow. Yeah? Saya support. Kalau sampai menghina. Sebab apa saya support? Bukan sebab saya support agama you. Because saya adalah Muslim. Yeah? Saya support sebab perbuatan Zamri ni boleh menyebabkan agama saya dihina oleh agama lain. Yeah? Kita dah tengok macam-macam. Orang baling kepala anjing lah. Orang baling tulang babi lah. Orang bawa patung tokong letak dekat masjid lah apa semua. Orang hina Nabi Muhammad apa semua, kita dah tengok. Jadi saya tak mahu perkara macam ni berterusan. Jadi kita berbilang bangsa di dalam Malaysia, jaga keharmonian ni. Kalau you all dapat tangkap ada India menghina agama Islam, you all ambil tindakan dekat dia. You all kena ambil tindakan dekat dia dan bagi tahu kat dia, you boleh mencetuskan salah faham, boleh mencetuskan huru-hara. Ya, sebab kita Malaysia masyarakat berbilang bangsa. Ya. Sama juga saya. Saya kalau jumpa orang Islam yang buat perangai macam ni, saya sebagai orang Islam sendiri pun akan marah dia. Sebab apa? Dia boleh mencetuskan penghinaan berlaku terhadap agama saya nanti. Jadi saya mohon kepada masyarakat India, kita ambil sikap yang positif, forget and forgive. Ya. Sebab yang buat hal ni seorang je. Sama juga satu hari besok orang Hindu ke, masyarakat Hindu ke, ada kalau seorang buat hal macam ni, kalau you all semua tekan dia habis-habis. Sebab kita nak jaga keharmonian. Faham ya? Bagi pihak masyarakat Islam, aku ni bukan menteri. Tapi aku tengok menteri pun tak bersuara ni. Jadi tak apalah, biar aku je bersuara. Menteri perpaduan semua senyap je. Patutnya dia lah keluar bercakap, mententeramkan keadaan kan. Ini dia pun tak cakap. Biar saya cakap, tak apa. Saya cakap, bagi tahu kat you all, kita nak jaga perpaduan masyarakat dalam Malaysia ni. Itu yang penting. Ya. Bukan negara Malaysia ni dia ada banyak bangsa tapi kita boleh duduk sama-sama. Kenapa kita nak bergaduh soal agama apa semua? Ya. So jangan besarkan isu ni. Kita biarkan. Biarkan polis ambil tindakan. Ya. So lain-lain tak ada apa. Harap semua bertenang, bersabar. Saya yakin pihak polis takkan biarkan benda macam ni. Sebab apa? Dia akan menjadikan perkara ni nanti dibuat oleh orang lain pula. Ya. Hati-hati semua. Jaga sensitif masyarakat semua. Ya. Sekian untuk masyarakat Melayu. Korang jangan support benda-benda macam ni. Sebab besok kalau masjid kena baling tulang babi ke, kepala babi ke, kena hina ke apa, bukan kau pun nak bersuara. Kan? Hari ni bila aku bersuara, wah, kau orang kata aku sokong India. Bukan aku sokong India. Sebab kalau Nabi kena hina, kau pun duduk diam je. Yang bersuara aku. Kan? Jadi kita nak bercakap benda-benda macam ni untuk mengelak berlakunya serangan balas. Balas-membalas ni. Kalau kau sayang kepada Nabi Muhammad, kau tak sepatutnya letakkan kemuliaan Nabi Muhammad tu terdedah kepada unsur-unsur yang boleh dihina oleh bangsa lain. Kalau kau buat macam ni, mana kau letakkan Nabi Muhammad, letakkan agama kau tu dalam kancah yang diancam dengan penghinaan disebabkan perbuatan kau. Faham? Mana-mana adalah 2-3 orang je Melayu yang tak puas hati. Yang lain semua okey, alhamdulillah, dia orang faham. Ya. Untuk masyarakat India, okey, saya cuma minta tolong bertenang semua. Jangan panjangkan lagi isu ni. Sebab you kena faham,
ini satu orang punya perangai bodoh je. Dia tak mewakili semua orang satu Malaysia. Kami semua tak setuju dengan perbuatan dia. Ya, memang sepatutnya Menteri Haiwan apa ni, perpaduan ke Menteri Agama ke, kena cakap benda ni, kena ambil action cepat, kan? Sebab apa? Masyarakat nak penjelasan daripada seorang menteri. Barulah masyarakat semua boleh tenteram, kan? Kalau dia cakap lebih memberi efek. Tapi aku tunggu-tunggu tak ada ni. Tak apalah, saya cakap. Ya? Bagi pihak seluruh warga negara Melayu dan umat Islam di negara Malaysia kita ni. Ya? We respect each other. Okay? Sekian. Wassalam.